Okey, sekarang ni macam mana kita nak tutup aircon brand Daikin yang timer dia dalam keadaan on. Nampak dia. Okey, sekarang ni dia sudah on, dalam keadaan on, timer dia. Dia simple, dia nampak warna oren tu. Sekarang ni saya ni ada dua. Sana pun sama je warna oren. Aircon Daikin lah. So, pertama-tama sekali kita nak off dia. Dia ada button ni kan. Button cancel, timer di tengah. Tekan je cancel satu. Satu lagi cancel sini. Lepas tu kita tengok. Nampak tak? Dia hilang dah timer dia. Okey. Kalau nak on timer balik, kita on je. Tekan satu. Situ, satu lagi sini. Okey. Dia ada dua. Dia akan nyala dua di sini, bawah ni. Nampak tak? Tu, on off timer. Sini pun dia akan nyala balik warna oren. Okey. Luncur.